TV, Untuk malam sayembara puisi ni Irfan rasa Irfan kena rancang satu aktiviti yang cukup menarik. Irfan rasa kita kena letak pesta pantun mungkin. pesta pantun. Okey, lepas tu mungkin kita boleh ada ha, apa kata yang ini. Yalah sebab kita nak menaikkan semangat murid-murid kita ni deklamasi sajak. Okey. Lagi kita tambah mungkinlah mungkin kita boleh tambah lagi satu persembahan. Ah, kan menarik ah, tu. bagus. Eh, cikgu datang dari mana cikgu? Terima kasih bersatu. Ani ah, dah buat dah. Terima kasih. Ya. Yeah. Ah, apa yang dirancang tu Irfan? Okey, untuk malam semer puisi ni pada rancang cikgu, kita boleh adakan pesta pantun. Ya, yeah, bagus. Lepas tu kita boleh adakan deklamasi sajak ah, dan menarik. juga persembahan. Ah ha, persembahannya macam mana tu? Persembahan ni saya kurang pastilah cikgu. Ha, cikgu tambah sikitlah kalau boleh. macam tu. Jadi mungkin persembahan kita boleh ambil elemen-elemen menarik mm -hmm. persembahan mengikut negeri. Mengikut negeri contohnya ha, cikgu? Mungkin kita boleh tambah ada, ada dikir barat, dikir barat dari kibarat. Kibarat dari Kantan. Ada Boria sikit. Dari Penang. Ada Dondang Sayang. Okey. Ah ha, boleh masuk gazal sedikit apa pun, sampir ni cikgu. Ah, pun boleh. Ah, okay. Jadi itulah yang dapat menunjukkan kreativiti kita uh -huh. dalam merancang dan merencana program. Betul cikgu. Ah, Okey. Kita buat catatan ya, apa yang Bye, kita cikgu. bincangkan tadi? Tak ada masalah, saya ah. akan letakkan semua kat sini cikgu. Ah, jadi inilah antara perancangan yang kena kita kena buat uh -huh. kalau kita nak buat satu program besar macam ni malam saimbra puisi. Puisi. Okey cikgu, terima kasih. Cuma apakah kita tengok latihan murid-murid kita? Ah, mari. Cikgu pun nak tengok juga ah, apa kita. yang telah dibuat oleh murid-murid kita. Assalamualaikum. Hai semua, assalamualaikum. Salam jatra bersama saya Irfan Syahmi di saluran Dilet TV KPM untuk slot menengah atas. Hari ini sebenarnya kita akan sama-sama belajar tentang Bahasa Melayu, bahasa kebangsaan negara Malaysia. Dan pastinya kita akan bawakan seorang guru yang cukup luas pengalamannya hari ini. Ipa persilakan Cikgu Latifah Tarkib, guru cemerlang Bahasa Melayu dari SMK Agama Johor Baru, Johor. Assalamualaikum Cikgu Latifah, apa khabar? Waalaikumsalam, Apa khabar Ipah? Alhamdulillah. Cikgu sehat? Alhamdulillah, cikgu sihat? Alhamdulillah, sihat. Lama juga kita tidak berjumpa. Betul, tapi kali ini dipertemukan lagi untuk Slot menengah Atas Bahasa Melayu. Dan kita juga bersama dengan seorang jurubahasa isyarat Irfan Persilakan, Cikgu Nur Zainal Yuf dari SMK, Datuk Ibrahim Yaakob, Ila Persetuan Kuala Lumpur. Cikgu apa khabar? Terima kasih kerana turut serta bersama kami untuk episod hari ini. Dan kita juga, cikgu, uh, dengannya ada murid-murid dalam talian, betul ke? Betul, kita ada empat orang murid-murid daripada SMK Agama Johor Bahru, sekolah cikgu. Okey, apa kata cikgu perkenalkan siapa mereka sebenarnya? Baiklah, apa khabar anak-anak yang berada dalam Google Meet? Semua sihat. Sihat. Ya, Alhamdulillah. Baiklah. Betul ada nampaknya. Abang Irfan mesti tak sabar untuk mengenali adik-adik yang berada dalam Google Meet. Cikgu kenalkan yang pertama kita ada Muhammad Hasan. Angkat tangan Hasan apa khabar? Alhamdulillah, sihat. Ya. Alhamdulillah. Okey. Dan kita ada Alif Humaidi. Apa khabar Alif? Khabar baik. Khabar baik. Okey, itu kita bersama dengan dua ekor kumbang. Ya. Yang bunganya cikgu? Ah, kita ada bunga, ada Puteri, ada ya. Siti. Ya. Kita ada Puteri Nurjannah. Yang kat tangan sikit Jannah, apa khabar? Hai Jannah. Alhamdulillah sihat cikgu. Dan hmm. kita ada Siti di sini. Ada Siti. Ah, Siti okay. Nur Hidina. Apa khabar Siti Nur Hidina? Baik cikgu. Alhamdulillah. Cikgu pun sihat kan? Alhamdulillah. Kita dah bersemangat cikgu hari ini nak belajar tentang bahasa Melayu tapi mungkin cikgu boleh kaitkan dengan gimmick kita tadi. Ha, di yeah. tu siapa Pengurusi apa tadi cikgu? Ha, betul tu tepat. <laughs> Untuk pengetahuan murid-murid yeah. yang berada dalam Google Meet dan yang sedang menonton aksi lakonan kami tadi mm -hmm. menunjukkan situasi yang berlaku di sekolah. Uh, tadi, uh, Abang Ipan melakonkan watak sebagai pengerusi Persatuan Bahasa Melayu. Betul. Yang cikgu berikan tugas untuk merancang mm -hmm. aktiviti satu program yang dinamakan Malam, Malam Saibara Puisi. Puisi. Dan ada beberapa aktiviti yang telah dicatat. Begitulah perjalanan uh -huh. um, organisasi persatuan di sekolah okay. yang berkait dengan kepimpinan. Oh, Jadi, topik kita pada hari ini, Cikgu, ialah? Ya, Belia Harapan Negara. Baik, Cikgu. Jadi, jom kita mulakan kelas kita. Baiklah. Cikgu percaya murid-murid dalam Google Meet dan juga Abang Irfan pun dah tak sabar. Kita tengok apa tajuk Cikgu pada hari ini. Pada hari ini, kita akan bersama-sama belajar satu lagi tajuk. Dalam bahasa Melayu, tingkatan empat iaitu belia harapan negara. Baiklah, untuk segmen yang pertama, Cikgu namakan Wibawa, pemimpin belia. Hmm. ya. Sebab contoh macam Irfan tadi merupakan uh, golongan belia. Betul. Ha -ha. Irfan dah 30 tahun ke? Belum lagi, Cikgu. Aa, belia antara umur 15 tahun. ...hingga 30 tahun. Okay. Itulah termasuklah murid-murid yang berada dalam Google Meet. Mm -hmm. Inilah antara uh, belia yang perlu kita pupuk dengan kewibawaan... ...kepimpinannya. Dan uh, pada hari ini, cikgu harap murid-murid akan dapat... ...membuat rumusan sebab kemahiran kita hari ini adalah bertutur. Bertutur. Uh, bertutur, okay. membuat rumusan tentang tajuk kita pada hari ini... ...iaitu belia harapan negara dengan kritis dan bernas... Mm -hmm. ...dan pada masa yang sama menggunakan ayat-ayat yang gramatis dan betul. Sebelum tu cikgu ada sebut rumusan tadi kan? Betul cikgu. cikgu beritahu kepada murid-murid yang sedang menonton, rumusan di sini bermaksud membuat kesimpulan tentang uh, tajuk, tentang isu yang kita bincangkan dan cikgu sebut juga tadi kritis. Uh -huh. uh, kritis maksudnya apabila kita memberi pendapat, dia um, tidak begitu senang macam setuju ke tak setuju dia kena ada memberi pertimbangan okay. justifikasi ada hujahannya ya kalau bersetuju kenapa ya jadi itu kita kata kritis dan satu lagi cikgu ada sebut bernas bernas bermaksud apabila kita memberikan pendapat pendapat itu ada isi. Ada isi. Dia bermakna. Okey, faham. bukanlah kita kata bercakap kosong. Hmm. Ada unsur uh, intelektual yang cikgu. Betul. Ku. Di situ kita nampak apabila murid-murid melakukan aktiviti merumus, kita akan mengambil berat tentang perkara-perkara tadi. Iaitu bila dia bercakap, dia ada makna. Iaitu kita kata tadi, apa? Bernas. Dan dia akan menggunakan bahasa yang betul, yang tepat dan gramatis. Jadi itulah untuk pengenalan apa yang akan murid-murid dalam Google Meet kita pelajari pada hari ini, Irfan. Baik, Cikgu. Tadi kita ada belajar tentang beberapa jenis perkataan. Contohnya bernas, yeah. rumusan dan juga lagi satu, Cikgu, kritis. Uh, kritis. Betul. Bagaimana pula dengan perkataan wibawa, Cikgu? Apa yang dimaksudkan dengan wibawa? sebenarnya? Bagus, ya. Jadi, Irfan, uh, murid-murid pada hari ini perlu uh, tahu satu perkataan lagi, iaitu bila kita berkait tentang kepimpinan, wibawa ini ialah terampil. Terampil. Bagaimana Maksud. dia kalau, macam contoh tadi kita tengok Ifan, sebagai pengerusi, mm -hmm. wibawanya dia boleh mengendalikan aktiviti dalam persatuan. Okey. Cikgu bagi arahan, Aha. Ifan dah boleh buat. Faham. Keterampilan, wibawa dan pada masing-sama menunjukkan kebolehan mm -hmm. dalam melaksanakan tugas dan tanggungjawab. Okey, itulah maksudnya dengan perkataan we bawa di mana kita bawa satu keterampilan yang tinggi untuk menjalankan sesuatu tugas yang diberikan. Yeah, Terima kasih Cikgu Latifah. Jadi apa kata kita berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami dalam slot tengah atas Tidak TV KPM. KPM. Bersama kami dalam slot menengah atas Direk TV KPM bersama saya Irfan Syahmi dan juga Cikgu Latifah di sini. Belajar tentang bahasa Melayu dan tajuk kita adalah Belia Harapan Negara. Negara. Jadi maksud beli tadi adalah mereka yang berumur 15 sehingga 30, 30. tahun Cikgu. Hmm. Jadi termasuk saya dan juga murid-murid yang menonton di rumah dan juga di studio. Baik Cikgu, untuk segmen kali ini apa pula diskusi kita sebenarnya? Baiklah Irfan dan murid-murid yang berada dalam Google Meet dah bersedia? Kalau dah bersedia, tunjuk tanda dua bagus. Ha, tunjuk tengok dua bagus. Baik. Okey. Ha, dah bersedia okay. cikgu. Inilah dia murid-murid yang cemerlang. Dia sentiasa menunggu. Eh. Ha, baik. Kita tengok. Cikgu bagi tajuk ini. Belia positif berwibawa. Hmm. Kalau kita kata tentang berwibawa ni dia sentiasa positif Iban. Saya setuju. Ah sentiasa cikgu bagi tugas. Ya cikgu. Hmm. Ah Ifan akan buat cikgu. Ah itu ialah positif. Ya. Dan apa yang ah, cikgu akan bincangkan nanti untuk segmen yang ini, murid-murid ah, kita mula dengan murid-murid memberi pendapat. Apa agaknya ciri-ciri pemimpin idaman mereka? Dan ah, cikgu menggunakan bahan di dalam buku teks. Yang Adi di depan cikgu ni buku teks bahasa Melayu Tingkatan 4 uh -huh. halaman 218 219. Dan uh, untuk aktiviti bertutur kali ini, cikgu akan menggunakan roda. Kita putar roda. Kita putar roda. Ya, untuk memberi pilihan kepada murid merasakan debarannya. Saya uh, rasa cikgu. Siapa yang terpilih Kena. nanti. Yeah. Dan pada masa inilah cikgu akan menilai untuk pentaksiran bilik darjah bagaimana mereka bertutur untuk membuat rumusan isu kita hari ini ialah isu kepimpinan. Baiklah kalau dah bersedia kita mula ah yang pertama ni. Mm -hmm. Cikgu nak dengar juga. Ah kita dah bercakap berdua kan? Betul cikgu. Ah Ifan mesti nak dengar suara adik-adik dalam Google Meet. Pasti. Siapa nak mula? Pemimpin idaman saya. Yeah. Ah cikgu nak tahu juga sebab Tajuk pemimpin idaman hmm. ini merupakan antara soalan-soalan dalam penulisan karangan. Oh, Okey. Ya, untuk dimensi kerjaya dan Baik. juga peribadi. Baik, ada sesiapa nak mulakan? Saya pun nak berikan pendapat dulu, cikgu. Ah, nampaknya Hasan okay, cakap ni. Okey, Hasan. Silakan. Ah, silakan Hasan. Apakah agaknya ciri-ciri pemimpin idaman, Hasan? Silakan. Hmm. Baiklah, cikgu. Pendapat saya, ciri-ciri pemimpin idaman ialah pemimpin yang mempentingkan keselamatan Ciri-ciri keselamatan secara fizikal ini amatlah penting agar kesejahteraan dan keselamatan rakyat sentiasa terpelihara dan terjamin. Sebagai contohnya, prasarana di tempat-tempat awam dinaik taraf dari segi keselamatan dan diselenggara secara berkala demi menjaga keselamatan dan kesejahteraan semua pengguna. Natijahnya kita semua dapat hidup dengan selesa dan selamat. Ah, hidup Hasan. Wah yeah. wow, macam YB lah cikgu. <laughs> Betul. Ini okay. antara elemen penting Keselamatan. Matan. Jadi macam Irfan, macam Hasan dan juga rakan-rakan lain di sekolah juga mereka menggunakan prasarana di sekolah Betul. dan keselamatan ini merupakan elemen penting. penting. Di sekolah kita ada 3R, keselamatan, keceriaan dan satu lagi ialah kesejahteraan. Jadi semua ini merupakan perkara-perkara yang perlu diambil berat ketika kita menjadi pemimpin okay. belia. Betul cikgu. Dan kita dengar lagi seorang. Boleh cikgu? Siapa pula kali ni yang bantu? Angkat tangan. Silakan saya, saya cikgu. Ah, Jana. Oh, Jana. Silakan Jana ciri-ciri pemimpin idaman saya pula ialah pemimpin yang menyediakan kemudahan pendidikan kepada semua lapisan masyarakat. Contohnya, menyediakan peranti dan kemudahan capaian internet kepada pelajar yang memerlukan agar mereka berpeluang untuk menerokai maklumat demi kelangsungan pembelajaran yang lebih berkesan. Saya setuju, Agi Jannah. Oh, ada lagi? Oh, saya, YouTube, juga, kan? saya juga memang impikan pemimpin ya. yang kaya dengan idea kreatif yang hmm. cenderung menggalakkan golongan belia aktif dalam penghasilan pelbagai rekaan yang mempunyai ciri inovatif dan kreatif. Ya, okay, ada disebut di situ kreatif. Mm -hmm. Seperti Irfan lah buat tadi. Eh, kerja saya ah, ke? Persembahan Mada. ada kreativiti Betul, kan? Betul. Yeah. Uh, maknanya, mm -hmm. jana mengimpikan pemimpin yang memberi ruang dan, dan peluang, peluang. kepada golongan muda yang kita tahu banyak idea. Mm -hmm. uh, mereka sangat kreatif, sangat inovatif. Kita berikan laluan. Jadi, kita uh, boleh ambil uh, contoh ini untuk tugasannya seterusnya. Oh, ada tugasan lagi Syedgu? Ya, ada. Okay. Hari ini kita ada banyak aktiviti bercakap, Irfan. Boleh, tak ada yeah. masalah. Baiklah. Aa, kita dah dengar aa, dua orang wakil daripada murid-murid dalam Google Meet tetapi ada lagi beberapa tugasan yang aa, kita nak buat selepas ini. Mm -hmm. Sebelum tu cikgu nak beritahu kepada murid-murid yang sedang menonton yang berada dalam Google Meet kita boleh buka buku teks masing-masing. Muka surat berapa cikgu? Muka surat 218 219. Okay. Ha okay. ya. Cikgu boleh tak izinkan saya untuk ambil buku teks? Ah ha, silakan. Ya. Ha, ha, ha. Saya yeah. pun nak buka dekat ha, sini sebagai okay. murid cikgu. 280. Jadi uh, inilah okay. bahan yang akan kita gunakan dalam aktiviti pembelajaran pada hari ini. Ya, tetapi kalau Irfan tengok ada banyak a uh, maklumat-maklumat penting di sini, uh -huh. tetapi cikgu ambil beberapa sahaja untuk membolehkan kita menguasai dan membuat rumusan dengan lebih baik. Ya. Jadi a uh, dah jumpa tak tu muka surat berapa? Jumpa cikgu 218 di yeah. sini. Okey, boleh tunjuk kepada rakan-rakan di dalam talian dan okay. juga sedang menonton. Baiklah. Ah, cikgu dah ambil beberapa maklumat pada halaman 218 dan 219. Cikgu dah uh, rangkakan sebagai satu teks yang mudah. Jadi cikgu minta murid-murid uh, dalam Google Meet, uh, cikgu minta seorang untuk bantu cikgu bacakan. Ah, siapa boleh bantu siapa cikgu? Siapa yang nak tolong cikgu? Sila. Saya, cikgu. Ah, semangat dia yeah. kita nak. Silakan, ah, silakan Ali. silakan Alif. Uh, belia pada dekad ini menghadapi pelbagai cabaran dan bersaing untuk mencapai kemajuan dalam hidup. Oleh itu, para belia perlu bersiap siaga dan mengasah potensi diri untuk menangani kesukaran demi kesejahteraan hidup. Belia yang akan mewarisi kepimpinan negara perlu sensitif dan prihatin akan nilai dan budaya masyarakat serta penjagaan alam sekitar. Cantik. Terima kasih Alif. Terima kasih Alif. Alif. Dan kalau uh, Irfan tengok mm -hmm. dalam teks itu cikgu ada warna kamera pada beberapa istilah. Itu merupakan antara potensi diri yang perlu murid-murid ada ya sebagai golongan belia iaitu cikgu warnakan pertama sen sensitif mm -hmm. dan prihatin. prihatin ya. Maknanya apabila kita melakukan sesuatu tugasan kena ambil uh, kena ambil cakna ya sensitif dengan masyarakat yang berada di sekeliling kita. Betul. Ya, contoh murid-murid dia ada minat yang berbeza kan? Mm -hmm. Mungkin ada suka berpantun, ada suka bersajak, ada yang suka menyanyi. Jadi, itu merupakan keprihatinan dan sensitiviti. Baik. Dan ada satu lagi? Petikan. Siapa nak sambung? Saya, cikgu. Silakan, uh, Rushdina. Pada masa yang sama, belia perlu mempunyai kebolehan dan keupayaan dalam mendorong seseorang untuk sesuatu yang lebih baik. Dalam erti kata lain, belia perlu berdaya upaya untuk saling mendorong dan memotivasikan diri sendiri serta orang di sekelilingnya untuk menjadi lebih baik. Mm hmm. Ya. Saya setuju maknanya, Cikgu. Pemimpin itu perlu bukan sahaja untuk diri dia, mm -hmm. kena optimis. Dia kena bantu kawan-kawan lain juga untuk Berjaya berdaya saing. Ya, bersama-sama. Mm -hmm. Jadi itu dua dua ciri lah potensi yang perlu ada dalam kalangan pemimpin belia. Jadi maklumat yang baru saja kita dengar ini mungkin murid-murid dalam Google Meet boleh guna untuk tugasan seterusnya. Baik. Kita tengok ya apa cikgu sediakan untuk mereka ni? Ha, ha, sebelum kita mula merumus. Okey. Cikgu nak bagi teknik-teknik teknik. macam mana nak merumus okay. yang mudah semua orang boleh melakukannya. Cikgu bagi formula di sini 2W tambah 1i. Satu satu e. E. Apa 2w tu? Ini merupakan uh, perkara asas yang murid-murid guna apa, siapa, uh -huh. di mana, bagaimana, berapa. Jadi cikgu pilih dua saja. Apa, mengapa? Apa dan what mengapa, okay. Dan why. Apa pendapat dia? Mengapa dia berpendapat sedemikian? Uh -huh. Itu ialah justifikasi yang dikata kritis tadi. Kritis, ha. okay. Dan pada masa yang sama Setiap perkara yang berlaku tu mesti ada impak, Betul. ada kesannya. Yang positif ataupun negatif, cikgu. Ya, di situ kata bernas. Ah, uh -huh. ha, kritis dan bernas. Baiklah, cikgu harap murid-murid pada hari ini dapat mempraktikkan teknik ini untuk membolehkan mereka memberi rumusan dengan baik. Ya. Dan pada hari ini Ifan pernah dengar tak? Uh, enam topi pemikiran di Bono. Ha, pertama kali dengar cikgu. Baru ha. saya dengar hari ni besar pun cikgu. Ah, ha, jadi hari ini kita tambah satu lagi ilmu. Boleh. Sebab apa Irfan? Kalau kita tengok, kita ada empat orang murid dalam Google Meet, tambah kita dua ha. dalam kelas ni. Jadi enam. Tapi cara kita berfikir tak sama. Betul, berbeza-beza. Oh ya. Mungkin seorang tu sangat kreatif. Uh -huh. Mungkin seorang tu dia rasa macam uh, tidak yakin. Atau seseorang tu dia bertindak macam ketul, uh -huh. macam macam, eh ini boleh, ini tak boleh. Ada pula yang jenis mengikut cikgu. Ya, jadi itu semua dirangkumkan dalam teori pemikiran dia ada enam topi, tapi cikgu pilih empat lah empat kita ada empat. Okey. Jadi ada warna dia mengikut teori topi pemikiran di Bono. Kalau yang individu yang suka berfikir positif, dia optimis. Boleh cikgu. Insya-Allah saya boleh buat cikgu. Mm -hmm. dia ialah orang memakai topi pemikiran kuning. Okey. Ha dia sangat fokus pada manfaat nilai. kita boleh buat ni sebab dia ada nilai yang baik. Mm -hmm. Dan untuk topi yang kedua merah. Dia menunjukkan ekspresi diri dia sangat ekspresif. Kalau dia seronok dia tunjukkan keseronokan, mm -hmm. teruja. Kalau dia sedih dia menangis. Ya betul, dia sangat ekspresif. Mm -hmm. Ha dia emosi dan kalau topi biru ni dia mengawal macam ketua macam pengerusi tadi. Ah oh, okey. Okey, ini boleh. Ni kita nak buat bila dia struktur. Dia pastikan dia semua dalam keadaan teratur cikgu. Betul. Dan satu lagi topi hijau. Okey, yang ni ha, macam tadi pula, kita cikgu. dengar dah. Kreatif ha. dia nak pemimpin yang kreatif, yang inovatif. Ah itu topi hijau. Fokus pada kreativiti dan idea-idea uh, baharu. Dan untuk murid yang dalam Google Meet, cikgu dah bagi mereka mengikut kaedah pemikiran ini. Mm -hmm. Ini dia. Okey, ha. baik tugasannya. Ya, jadi setiap kali murid ini memberikan um ujaran ketika merumus, dia mesti berada pada uh, aras pemikiran tadilah. Uh -huh. Ya. Hasan cikgu bagikan dia jadi ketua kumpulan. Baik. Dan sememangnya kalau ketua cikgu bagilah topi biru. Uh -huh. Dia boleh mengawal menyelia. Dan untuk Jannah, cikgu nampak dia tadi ada idea-idea idea kreatif kan. Cikgu bagi dia menggunakan topi hijau. hijau dan alif cikgu bagi dia topi merah dan Rusdina cikgu bagi dia berfikir secara topi kuning ya dan um, jadi cikgu harap murid-murid telah uh, tahu sedikit sebanyak dan kita akan nilailah nanti jadi apa tugasannya Ah, tugasannya cikgu akan tambah lagi debaran ni. Okey, boleh. Ah, tambah sebab tambah lagi. Tak cikgu. bagi terus tugasan. Cikgu kata cikgu putar dulu. Putar dulu. Ah, okey. Kita tak tahu siapa yang kena. Baik. Ah, kan. Ni padan tak sabarlah cikgu. Betul. -betul. Jadi tengok. kita yeah. tengok ya. Kita putarkan di sini. Okey. Jadi anak-anak dalam Google Meet bersedia. Cikgu tak tahu. Mm -hmm. Putaran akan berhenti pada tugasan topi merah kah? topi hijau kah, topi biru atau topi kuning? Baik. Ha, semua bersedia. Okey. Baik kita akan pergi ke Apa Ifan pula yang berdebar sekarang ah. ni? <laughs> Okey. Okey, boleh bu, mula? Bu, boleh cikgu? Cikgu akan putar. Kita putarkan Jadi, dulu. Murid -murid, satu, dua, tiga. Ya, yeah, kita bersedia. Uh, laju dah cikgu putarannya. Ah, Okey, warna apa, warna apa. Topi mana satu? Warna kuning. Ah, Nampaknya kita ha. dapat idea daripada Siapa warna kuning tadi? Ha, tadi warna Ingat kuning... Tak? Siapa, cikgu? Ha, siapa tadi? Cuma Aduh, kat tangan warna kuning, dekat kuning siapa? Dekat belakang dia ada bunga warna kuning. Okey, Siti. <laughs> ya, yeah, Siti Nur no Rujdina. Jadi, cikgu uh, minta Abang Irfan bacakan apa arahannya. Boleh, cikgu. Okey, arahannya berbunyi begini. Suasana dalam keluarga merupakan faktor yang boleh mendorong kepada pembentukan konsep kendiri seseorang. Yeah. Bincangkan. Ha. Mm -hmm. Jadi, walaupun dia kata bincangkan, dia kena rumuskan di situ. Rumuskan, okey. Ah, apa daripada uh, suasana dalam keluarga itu mm -hmm. ke arah pembentukan konsep, konsep kendiri. Keli. Silakan, Rajdina. Oh, uh, Bila kita menyimpulkan ini pendapat uh, murid. Jadi, betul? tak ada betul ataupun salah. salah kan? Jadi, kita raikan apa juga pendapat. Yang ini Cikgu boleh dengar lah. Ah, Silakan. Mari kita dengar rumusannya. Baiklah. Keluarga merupakan individu yang sangat rapat dengan kita. Suasana dalam keluarga akan memberikan kesan terhadap perkembangan seseorang individu sama ada fizikal ataupun mental. Ibu bapa perlulah mendidik anak-anak dengan nilai murni seperti berdikari, berani dan bertanggungjawab. Jika suasana dalam keluarga harmoni dan penuh nilai kasih sayang, anak-anak akan membesar dengan baik dan pemikiran yang positif. Impaknya generasi yang penyayang dan saling menghargai akan dapat dilahirkan. Oh, ah, terima kasih. kasih Jadi pada masa ini Rusdina telah merumuskan hmm. Dalam uh, suasana keluarga yang penuh kasih sayang Anak-anak dia sebenarnya akan menjadi lebih positif lah, Dari segi nilai, dari segi keyakinan Okey cikgu Jawapan pun dah diberi hmm. Ganjaran bagaimana pula? Kalau dah ada jawapan mesti ada mm -hmm. ganjaran Betul Untuk kali pertama okay. kita bagi tiga ganjaran Tiga ganjaran ada. kepada Siti cikgu ya? Ya yeah, betul Okey Cikgu, ini kumpulan bagi... yang mana satu? Ah, ha. ini mesti cikgu nak kumpul ikut kumpulan. Okey. Jadi, kita tunggu sekejap tiga turus Dina punya. Baik. Ah, kita akan gabung dalam kumpulan. Ah, okey. Kalau ah, kita bagi nak simpan dulu. Simpan dulu. Siti punya kita simpan. Baik. Kerana ini dipanggil kumulatif menyumbang untuk kumpulan. Okey, boleh cikgu jom ha. kita teruskan dengan soalan Baik. yang seterusnya. Baik. Kita nak tambahkan debaran murid uh -huh. untuk soalan dan putaran seterusnya. Mari kita lihat siapa yang kena. Okey, warna merah. Siapa ya, tadi rasa ni macam alif. merah. Siapa punya topi merah? Ah, ah, betul dengan aku. Saya. Baik, <laughs> ya. Abang Ifan bacakan soalannya. Boleh. Belia harapan negara seharusnya tahu menggunakan media dengan bijak. Rumuskan. Hmm, betul tu media merupakan elemen sangat dekat dengan mereka. Saya setuju. Ah, silakan Alif. Baiklah. dalam era teknologi maklumat dan telekomunikasi, media merupakan salah satu medium yang sangat penting kerana hampir semua individu pada hari ini mempunyai alat peranti yang canggih untuk pelbagai tujuan. Sebagai seorang belia yang bertanggungjawab, belia mestilah tahu menggunakan media massa secara bijak. Beliau tidak boleh menyalahgunakan media untuk tujuan penularan berita yang tidak pasti atau menimbulkan provokasi. Media seharusnya digunakan untuk menyebarkan kebaikan, mengeksplorasi kegunaan internet untuk pembelajaran dan pengetahuan am serta dapat berkomunikasi tanpa mengira jarak dan waktu. Pendek kata, beliau harapan, beliau harapan negara seharusnya menjadi ikon media yang menonjolkan ciri-ciri positif dan menjadi contoh kepada berjaya yang lain. Ya, Baik, terima kasih. Ya. Tak pasti jangan kongsi. Betul? Hmm, jadi ini merupakan satu uh, maklumat yang sangat penting kerana bukan saja belia, remaja dan warga uh, berusia emas seperti cikgu juga sangat dekat dengan peranti uh -huh. dan ini merupakan satu ingatan kepada kita Betul. bila menggunakan peranti perlu sentiasa jaga apa tanggungjawab kita? Aa, sebarkan hanya perkara yang pasti, mm -hmm. yang ada impak yang baik. Betul, Cikgu. Okey, okay. untuk Alif, berapa gaji kita nak berikan Untuk Alif pun kita bagi tiga juga. Tiga juga? Okey, apa-apa simpan dulu. Tiga. eh, Jangan risau, nanti kita Aa. bagi. Dan kita boleh tanya lagi seorang ke? Boleh, Cikgu. Baik. Semua boleh lagi. Kita <laughs> cuba putaran seterusnya. Okey, siapa belum? yang kena? Merah lagi sekali. Tak payahnya Risa Alif, bukan Alif lagi kita ha. nak beri peluang kepada yang lain okay. pula. cikgu buang dahulu. Berdebar. berdebat ha. Alif. Coba popular Alif. pula dia. So, saya kena lagi sekali ke? <laughs> bukan. Okay. okay. Dan kita cuba lagi sekali. Hmm. Apa kata warna biru kan menarik hmm. juga warna biru kan? Ya. Yeah. Oops. Oops. Hijau. Awak oh, pun dah Komen. kena tadi. Kuning. Kita putar ha. lagi cikgu. Putar lagi. Okey, okay. kita buang dahulu. Baik. Ya, yeah. dan kita ada beberapa soalan lagi. Uh -huh. Kita cuba Siapa yang belum? Okey. Ah, Jana dan hasan. Teruskan debaran anda. Nampaknya dia suka pada Rustina. Ha, <laughs> ah, ya. Yeah? Okey. Ah, kita cuba lagi sekali. Kita buang ini dulu cikgu. Ha, ah, okey. Kita buang sekali lagi. Harap-harap kali ini akan jatuh pada warna merah ataupun biru. Ya. Yeah. Hijau cikgu. Okey, tapi hijau. Okay, hijau. Ha, yeah. hijau. Nampaknya dia mengelirukan cikgu ni. Hijau ha. tapi dia keluar warna merah. Betullah tu. Saya pun <laughs> konsisten tadi, cikgu. Okey. Ah, Siapa hijau tadi? Ha, saya jam. cikgu lupa pula tiba-tiba. Okey Jannah. Awak bacakan? Ya, silakan. Seorang so, belia perlu kreatif dan inovatif. Rumuskan. Hmm, kreatif dan inovatif. Ya. Yeah. Soalnya ringkas berikan kepada anda. Hmm. Okey, daripada pernyataan ini, saya dapat rumuskan bahawa belia yang kreatif dan inovatif pasti akan memberikan banyak faedah kepada masyarakat sekelilingnya. Sebagaimana contohnya, seorang ketua kelas yang kreatif akan menguruskan keceriaan kelas secara praktikal dan ekonomik. Pemikiran kreatif dan inovatif ini biasanya akan mencetuskan pelbagai idea baharu yang memudahkan banyak pihak. Sebagai contohnya, aktiviti keceriaan kelas dapat dilaksanakan menggunakan bahan kita semula seperti surat khabar dan botol kosong bahan-bahan tersebut boleh diwarnakan dan dibentuk menjadi bekas pensel, origami dan sebagainya. Perkara ini bukan sahaja dapat menjimatkan kos, malah dapat membuktikan bahawa seorang pemimpin haruslah kreatif dan berinovatif dalam melaksanakan sesuatu tugas yang diamanahkan. Baik terima kasih Jannah. Cukup panjang? Ingat tu. Cukup ah, padat. Sayembara puisi, yeah. Irfan juga perlu mengambil kira dari segi kos. Betul. mana yang boleh digunakan bahan-bahan uh -huh. kita semula boleh kita diteruskan. Gunakan. Ya. Jadi ini merupakan perkara uh, satu lagi tambahan maklumat untuk menjadi seorang yang produktif tidak semestinya menggunakan barangan yang mahal. Betul cikgu. Boleh gunakan barang yang pernah ada dekat rumah ha, kita gunakan betul. kembali. Okey cikgu. Jadi berapa ganjaran kepada janah dulu? Ah uh, pun sama juga. Tiga juga. Tiga juga. Okay. Ya, semuanya menunjukkan uh, potensi yang baik uh -huh. dapat bertutur dan merumus dengan Uh, kita kata bernas Bernas cikgu uh, Nampaknya Satu lagi ni mungkin boleh untuk Hasan. Betul cikgu yeah? Sebab kita rasa kita, kita tak payah nak putar dah uh, kan? Cikgu uh, ambil je soalan Ambil terus cikgu uh, Soalannya sekejap, Untuk Hasan. Ya? Hasan. sabar tau Hassan eh? uh, Sabar Hasan. <laughs> Itu topi kuning uh, cikgu Topi kuning kita Kita, buanglah kita buang lah uh, dulu Kita buang Tinggal satu uh, je Okey jadi tinggal satu ni memang untuk ha, Hasanlah ni. Ini awak yang ha, punya. Ya, yes, kejap kita putar sekejap. Putar kejap ha, boleh. cikgu tengok ha, apa soalan untuk Hasan. Sangat istimewa ni Hasan, satu <laughs> je pusingan untuk Hasan. Tapi warnanya kuning cikgu. kan? Itu ha. yang mengelirukan kita tadi Irfan. Betul cikgu. Okey, silakan Irfan. Keupayaan untuk memimpin merupakan elemen penting bagi pemimpin belia. Ulaskan. Hmm. Sesuai ha. untuk Hasan. Baiklah. Upayaan untuk memimpin merupakan tunjang utama dalam diri seorang belia yang bakal mewarisi pucuk pimpinan negara. Dalam hal ini, belia mesti berupaya menyusun strategi, mengawal tindakan dan mengawal selia proses kepimpinannya agar terus berada di landasan yang sepatutnya. Hal ini dikatakan demikian kerana keupayaan ini akan mendorong kepada enam elemen kepimpinan utama seperti mempunyai visi yang jelas, keberanian, berintegriti, baik hati, mempunyai perancangan strategik yang mantap dan mempunyai fokus yang mendalam. Secara tidak langsung, kesemua ciri-ciri ini akan memudahkan seorang untuk memimpin dan mendapat kepercayaan orang yang dipimpinnya. Hmm, perlu bijak mengurus, menyelia. Mm -hmm memastikan semua yang disusun dengan strategik Betul. dapat berjalan dengan lancar. Lancar. Ya, kita Tahniah boleh Hassan. beri tepukan untuk keempat-empat ni. Tahniah kita boleh beri tepukan untuk mereka. Okey. Baik, kita boleh berikan berapa juga ganjaran untuk Asan. Tiga, Tiga juga. juga. Maknanya pusingan ini murid-murid dapat menunjukkan mm -hmm. prestasi yang sangat bagus Betul, dan kita tengok untuk aktiviti seterusnya. Mhm. Mm Okey. Ah, kita akan ada beberapa aktiviti selepas ini. Baik, cikgu. Jadi kita boleh lihat di mana setiap belia pastinya perlukan unsur-unsur yang positif dalam diri supaya mereka dapat memimpin dengan lebih baik. Betul. Sama ada dalam kalangan mereka di sekolah maupun di rumah, cikgu. Ya. Jadi, kita nak berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami dalam Direktiv KPM. Jangan ke mana-mana. KPM. Kembali menyaksikan slot menengah atas Direk TV KPM untuk slot Bahasa Melayu Tingkatan 4. Jadi cikgu, untuk segmen kali ini, kita nak buat apa pula? Katanya nak bagi kumpulan dulu. Ah Betul. <laughs> ah, tapi sebelum itu cikgu bagitahu lah. Yeah. Ah, slot kita ni cikgu namakan Wibawa Menyerlah Potensi Diri. Mm -hmm. Tadi dengan kewibawaan, keterampilan, barulah kita dapat menyerlahkan Potensi. apa juga uh, kita punya kekuatan yang ada dalam diri itu dia kata potensi diri ah barulah cikgu bagikan murid kepada beberapa kumpulan jadi untuk slot uh, yang seterusnya ini, murid akan dibagikan kepada dua kumpulan. Iaitu pertama kumpulan Wibawa, Wibawa. dan kedua kumpulan Cakna. Baik. Wibawa, Cakna. Cakna ialah prihatin. Uh -huh. ya? Dan mereka ada sampul tugasan. Okay, dah Tadi cikgu dah putar. Baik. Sampul tu pada cikgu, murid akan memilih mengikut warna. Uh -huh. Dan untuk aktiviti uh, pada kali ini, murid akan... Sebelum mereka menuturkan ataupun mengujarkan rumusan mereka, perlu buat sedikit catatan pada aplikasi Jamboard. Jamboard. Okay. Jadi, dah bersedia murid-murid semua? Ya, tunjuk tanda dua. Senyum Bagus. sikit nak tengok senyuman anda. Okey, manis semuanya. Okey, bagus. Dah bersedia murid-murid semua. Kita pun teruskan ya, Irfan. Boleh, cikgu. Baiklah. Ah, Ini kumpulan pertama. Mm -hmm. Kumpulan Wibawa. Murid yang pertama ialah Muhammad Hassan. Dan uh, ahli kumpulannya Nur Roshdina. Dah duduk uh, sama dah, elok dah Betul tu. Betul cikgu, sebelah-sebelah. Sebelah-sebelah, uh, eh. ya. Yeah. Dan kumpulan Cakna dianggotai oleh Puteri Nurjana dan juga Alif Humaidi Jadi mereka inilah yang akan bekerjasama dalam uh, aplikasi Jamboard nanti untuk menuliskan. Okay. Tugasan yang Rumah, Jadi sekarang itu. Irfan dah tahu bintang dan uh, ganjaran nak letak pada ha, Cikgu, mana. Cikgu tadi kita dah bagikan tadi yeah. ada banyak ganjarannya. Kita ah, nak letak dulu Cikgu. Baik. Sambil-sambil okay. itu -sambil Abang Irfan bolehlah meletakkan ganjaran dan Cikgu teruskan kepada Sila, Cikgu. tugasan seterusnya. Seperti yang Cikgu sebutkan tadi Irfan, murid-murid ini akan diberikan tugasan mengikut sampul berwarna yang Cikgu dah siapkan. Okey murid-murid boleh tengok pada slide cikgu cikgu ada tiga warna sampul surat. Okey. Ada okay. yang uh, belum terbuka, uh -huh. ada yang dah terbuka dan ada yang dalamnya ada simbol A. Uh, uh -huh. jadi itu semua merupakan uh, sekadar lambang-lambang uh, yang cikgu pilih untuk variasi sampul surat cikgu. Baiklah, um kalau dah bersedia kita nak mulakan kumpulan yang mana nak pilih sampul dahulu? Okey, Irfan rasa apa kata kita mulakan dengan kumpulan wibawa, Cikgu? Silakan, mana? Yeah. Siapa yang nak pilih? Ada dua orang ahli. Kumpulan wibawa ha. tadi siapa? Okey, Rusdina nak pilih, Ada Cikgu. Dina. Ada tiga warna. Yang manakah pilihan Rusdina? Kumpulan kami ingin memilih warna merah. Warna Baiklah. merah sampul surat merah cikgu telah terjual kita tengok apa tugasan jadi uh, tugasannya akan disiapkan dalam aplikasi jenbot hmm. jadi apabila cikgu uh, memaparkan tugasan murid-murid kena buat catatan ya tugasan apa yang perlu mereka uh, siapkan nanti baik ah. jadi ini tugasan yang dipilih dalam sampul surat merah boleh abang irfan tolong bacakan boleh cikgu jika anda pemimpin murid, bagaimanakah cara untuk anda memastikan murid mematuhi peraturan sekolah nyatakan dalam bentuk gurindam. Ya. Hmm. Di sini cikgu sebenarnya nak beritahu kepada Irfan dan murid-murid yang sedang menonton dan dalam Google Meet, rumusan ini sebab kita aktiviti bertutur hmm. tidak semestinya dalam bentuk um ujaran dalam bentuk teks, tetapi cikgu pelbagaikan kita rumuskan dalam bentuk yang kreatif iaitu memindahkannya ke dalam bentuk gurinda. gurinda. Menariklah cikgu kan? Ya, itu. akan ada so, pemutaran cikgu, cikgu lepas ni? Ada. Yes. Nanti kita boleh dengar mereka bergurindam. Baik. Ha ah, okey. Dan kita pilih uh, kita bagi kumpulan cakna. Cakna. Nak pilih warna apa? Ada dua lagi sampul yang belum terjual. Uh -huh. Siapa kau wakil kumpulan cakna? Siapa nak pilih? Saya cikgu. Alif sila. Ya, sila Alif. Alif nak warna apa? Kumpulan kami ingin memilih warna kuning warna kuning untuk kumpulan cakna. Ya, abang Irfan boleh bacakan. Rumuskan persediaan belia dalam menangani isu penggunaan media sosial dalam bentuk pantun. Ha. Ni lagi menarik. Pantun. Ha. Maka persembahan untuk saingara puisi kita macam dah ada wakilnya. Betul, cikgu kita ada wakil gurindam dan juga wakil pantun. Baik. Dan uh, tugasan dah catat ya murid-murid dalam uh, Google Meet cikgu. Baik, ini tugasan dah ada. Jadi di mana mereka perlu membuat perbincangan hmm. persiapan cikgu minta murid-murid yang berada dalam Google Meet klik fautan yang diberikan untuk kita berada dalam aplikasi Jamboard. Jamboard. Kita tunggu di aplikasi Jamboard. Boleh cikgu. Baik. Habis sekarang cikgu boleh buka dulu aplikasinya supaya kita dapat tonton sama-sama. Ya. Bagaimanakah okay. perbincangan yang berlaku di antara keempat-empat murid ini? Baik, um, kalau uh, seperti yang cikgu tunjukkan ini Cikgu dah siapkan dua uh, slide uh -huh. pada aplikasi Jamboard yang kita dah tentukan kumpulan uh, slide pertama untuk kumpulan wibawa. Jadi mereka akan menggunakan uh, bagi murid-murid yang menonton dan juga Abang Irfan juga. Murid-murid uh, ini boleh menaipkan sama ada menggunakan kita kata uh, nota, pelekat. nota pelekat tetapi ya? nota pelekat ni kalau mereka buat macam pantun tadi dia uh, tak cantiklah dia tak boleh nak nak turun bawah dia sambung Oh, faham cikgu ialah uh, sebab kita kan mungkin ada dua rangka yeah, atau empat betul. kan jadi murid-murid akan menggunakan uh, untuk textbox kotak okay. teks ya kotak teks uh, jadi kita tunggulah untuk murid-murid menaipkan -murid, uh -huh. uh, rumusan masing-masing berdasarkan soalan yang diberi tadi dalam bentuk pertama gurindam dan juga dalam bentuk pantun. Pantun. Jadi kita tunggulah kumpulan mana yang dah masuk ni. Dah ada ke cikgu? Aa. Kita lihat dulu. Oh Ambil baru ya? ada satu. Satu rangkap. Pasang yeah. di atas. Ha, apa tu? Apa lagi sambungannya Jadi tu? Jadi ni kumpulan Syakna. Dah baik. Okey. Okey. Jadi sambil-sambil kita tunggu ni. Uh -huh. Kita tengok. Um, Okey cikgu. Cikgu bagi sedikit idea kepada kumpulan bawah kita. Uh, kalau boleh tulisan tu dalam warna putih. Eh. Aa, warna putih. baru so, cikgu tak nampak, nampak. nanti. Okey, kalau murid-murid boleh tolonglah uh, tukarkan warna mm -hmm. jadikan warna putih. Okey, kat mana warna dia? Yeah. Cikgu pun kadang-kadang terlupa juga. <laughs> tak <Tampak> apa <laughs> Cikgu. kita belajar sama-sama ya. -sama nah, kita risau. belajar sama-sama. Okey, murid-murid. Oh, di sini. Ha, yeah, cikgu okay. terlupa tadi. Jadi kita, kita warna boleh putih. warna kuning. Rasanya boleh nampak warna kuning ni. Besarkan sedikit. Boleh. Dan macam ni kan contohnya. Cikgu kalau kita letak warna putih boleh? Boleh, Aa. warna putih kita pilih warna putih lebih terang betul. dan mungkin tak dapat nak type dengan cantik kita boleh panjangkan ah, panjangkan okay. ke tepi supaya dapat ditulis dengan uh, kemas ya uh -huh. baik baik sekarang ni kita berikan masa kepada keempat-empat murid kita untuk menuliskan jawapan mereka untuk gurindam dan juga pantun ah, betul. kalau gurindam tu untuk kumpulan wibawa cikgu eh yeah. dan uh, pantun bagi kumpulan cakna Right. Jadi sementara kita tunggu, mm -hmm. um, untuk maklumat tambahan kepada murid-murid yang sedang menonton dan juga Irfan, ada beza antara gurindam dan juga pantun. Ha, macam, macam mana cikgu? Ha. Adakah dari segi bunyinya ataupun um, dari segi bahasa? Pertama, ini? dari segi bunyinya memang jelas mm -hmm. uh, sebab gurindam ini kita nyanyikan. Oh, nyanyikan. Itu uh, cikgu kata kita nak dengar suara murid-murid. Uh, dia nyanyikan, uh, kemudian dia disusun dalam satu rangkap tu dua baris dua oh, baris okay. dan uh, sebenarnya gurindam ini ada tujuan bagi masyarakat terdahulu uh -huh. gurindam berfungsi untuk memberi nasihat nasihat ataupun pengajaran juga ya oh, ya nasihat pengajaran kepada masyarakat sekeliling uh -huh. sebab dahulu ini merupakan sumber utama bagi sastra lisan. Cikgu, mungkin boleh cikgu berikan contoh bagaimana lagu gurindam itu bunyinya bagaimana? Oh, Gurindam. Yeah. Oh, cikgu kena menyanyi oh, kan? Kena, cikgu. Beranjilah oh, sikit. Okey, boleh-boleh. Kalau cikgu okay. selalu dalam kelas ambil langkah selamat, cikgu Aha. guna lagu gurindam jiwa saja. Gurindam jiwa macam mana cikgu? Gurindam jiwa. Pernah mm -hmm. tu uh, pernah uh, lihat ataupun tonton filem Melayu a uh, Seri Mersing. Ah cikgu tiba-tiba saya lupa ah, tiba -tiba bukan lupa apa sebab nak dengar suara cikgu ah, je. Okey cikgu cuba nyanyikan untuk boleh. dua baris yang pertama eh. Okey silakan cikgu. Tapi bila cikgu dah guna lagu ni murid-murid tak boleh guna lagu ni. Ah, tak tak. Kita pakai lagu okay. lain. Ya yeah, cikgu bagi contoh. Contohnya cikgu. Ah cikgu rasa ini yang yang mula-mula kot. Mm -hmm. Cikgu pun tiba-tiba terlupa eh. <laughs> Ingat cikgu. Jika masalah segera ditangani. Suasana sekolah terjamin harmoni Ewa. Jika peraturan selalu diamal Kurang satu perkataan. Uh -huh. Niscaya tingkah laku dapat dikawal. Okay. Jadi kat sini dia kurang satu perkataan, kita tak boleh nak lagu kan? Oh, kena tambah Aa, lagi satu perkataan. Ya, tapi untuk cikgu tak boleh bagi ganjaran sebab suara cikgu bukan penyanyi. Okey, apa cikgu? <laughs> cikgu memberikan sentuh. Okey, murid-murid, bagaimana kumpulan wibawa dah bersedia atau belum? Dah. Okey, okay. okay. yes. Hasan Angguk, rujin apa dah Angguk? Siapa yang nak nyanyikan gurindam tu? Baik, sekejap kita okay. tengok Kemudian sebelah dah. Wow. Cikgu bantu dia. Okay. Uh, jarakkan sikit. Jarakkan sikit. Panjang ni cikgu. Berapa Kenapa rangkap ni? Berapa rangkap dia tulis ni? 1, 2, dua, tiga, empat. cikgu. Ini jadi sajak ni. <laughs> betul ke pantun tu? Ah, uh, pantun sepatutnya kejap ya. Dia satu rangkap empat. Ke baris. di empat, empat. Ah, uh, Ya. Betul, betul, betul. Hai. Hai. Suspend oh. je. Ini okay. uh, dah, dah melebihi kita punya sasaran. Ya uh, ke cikgu? Dia bagus Ha. Nah, sangat bagus. Mungkin mereka dah dapat idea kreatif lah tadi. Betul, ya? Cikgu. Baik, kita nak dengar yang mana satu. Kita mulakan nak mulakan dengan, Gorindam Gurindam dulu, Cikgu. Okey, Gurindam. Kumpulan Wibawa. Ha. Kenapa tak sedia senyum dulu, Hassan? <laughs> Hassan dahulu nampaknya ni. Hassan ke Alif? Kumpulan ha. Wibawa siapa tadi? Hassan dengan Nusina, Cikgu. Ya. Dah bersedia? Sedia, Cikgu. Okey. Okay. Jom kita dengarkan. Hassan akan mulakan dahulu. Jadi baiklah gurindam yang kami akan bawakan ialah gurindam Pak Kado. Oh, oh, Pak Kado. Oh, ya, yeah. ada irama dia sebenarnya. Ambil daripada seluka Pak Kado. Jika peraturan selalu diamal, saya tingkah laku dapat dikawal. Jika masalah segera ditangani, suasana sekolah terjamin harmoni. Hebat! Ah, itu cikgu boleh ya. ya, Untuk uh, gurindam ini kena nyanyikan. Ada banyak lagu juga cikgu kan? Ah, boleh, apa-apa juga lagu yang tradisional. Lah. Tadi cikgu lagu jiwa, gurindam ya, jiwa. Gurindam yang jawa. ini lagu Pak Kadok. Seloka Pak Kadok. Okey, tahniah. Okay. Jadi ini Agus. antara kreativiti untuk mereka ketika membuat pembentangan. Tidak semestinya membentang secara menuturkan bersahaja. Boleh dilakukan Betul, ya. Cikgu. Boleh dipersembahkan dalam bentuk pantun. Ha jadi kita tunggu kumpulan yang yang pertama ni tadi cikgu dah uh, dah dengar. Suara dia sedap. Sedap cikgu. Boleh Wah. kita bagi berapa ganjaran agak-agak ni? Ha cikgu pilihlah berapa ha. nak bagi kita naikkan sikitlah. Okay. Kita bagi empat ganjaran. Empat ganjaran. Cikgu, mungkin cikgu boleh terangkan dari segi maksud gurindam tu macam mana? Ya. Yeah. Untuk uh, gurindam seperti yang cikgu sebut tadi, dia memberi nasihat. Maka kat sini dia kata, "Jika peraturan selalu diamal, niscaya tinggal laku dapat dikawal." Tugasan mereka tadi lah sebagai pemimpin murid, mm -hmm. macam mana membantu murid untuk uh, menjaga peraturan sekolah. Maknanya peraturan itu kena diamalkan. Uh, contoh peraturan di sekolah seperti yang kita lihat memakai uniform lengkap betul uh, kalau uniform lengkap di sekolah kami selain yang lelaki lah yang bertali leher dan juga memakai songkok merupakan uniform sekolah itu contohnya cikgu uh, kemudian okay. menepati masa uh -huh. masuk sekolah pukul berapa 7 pagi dah ada di uh, dah tapak perhimpunan oh, tapak perimpunan. Yeah. Okay. jadi itulah peraturan kalau uh, itu contoh peraturan dapat diamalkan uh -huh. maka tingkah laku di sekolah tu dapat dikawal. Baik, Cikgu. Yeah. Okey, itu untuk Gurindam. Terima kasih kumpulan Ibaru. Tahniah. Jom kita pergi pula ke kumpulan yang kedua, iaitu ah, kumpulan Cakna. Kita kumpulan Cakna ada pantun. Mm -hmm. Tapi sebab kita ada dua orang murid, daripada tiga rangkap ni kita bagi Pilih mereka baca seorang satu rangkap. Seorang satu rangkap. Boleh, Cikgu? Yeah. Silakan. Siapa nak mula? Ha, Alif ke Jannah? Saya, Cikgu. Silakan. Okey, Cikgu bagi terang sikit. Pastikan diri ada dedikan agar menjadi orang berguna. Etika bermedia mestilah diterapkan. Pufuah nanti indah pasti terjaga. Wah, okey, terima kasih. Teruskan. Anak muda selalu berjaga menyebar cerita jangan melulu. Kesahihan berita perlu diperiksa. ...sebelum berkongsi, fikirlah dahulu. Ha, dengar hmm. tu Fikir dulu sebelum berkongsi. tau. Ya, betul maknanya. Kita mesti sampaikan yang benar-benar pasti. Pasti sahaja. Jadi, Okey. untuk pantun, kalau tadi cikgu sebut... ...Burindam, dia dua baris-dua baris. Dua baris. Uh -huh. Pantun, dia ada dua kerat, empat, empat kerat, kerat, enam ya. kerat... ...lapan dan seterusnya. Namun, ciri-ciri yang cikgu tengok di sini... ...betullah dia pantun kerana Rima akhirnya... ...dia A, B, A, B maknanya... Okey. Baris pertama rima akhirnya sama dengan baris ketiga didikan diterapkan begitu juga baris kedua dan keempat rima akhirnya aa, suku kata terakhir sama uh -huh. aa, berguna terjaga dia kalau cantiknya lagi ga dengan ga okay. na dengan na. Tapi boleh juga cikgu eh? Ya, ya, yang ni boleh. Ha ya, nak tanya sebab dalam ayat yang terakhir tu cikgu, uh nanti indah past terjaga. Ada lima hmm, patah perkataan. Tapi cikgu kira tadi. Ha, ha. Dia cantiknya empat perkataan sebab kita nak mengujarkannya tu macam senang patah-patahnya. Mm -hmm. Namun kalau macam ini kita kata dia kuranglah cantik dari segi puitisnya. Kita boleh buang ukuah nanti pasti terjaga. Oh, kita buat Ataupun, indah ya, tu. Ukuah indah pasti terjaga. Ah boleh juga. Ah, ya. Yeah. Okey, terima kasih Alif Tania. Okey, bagaimana pula hmm. dengan Janah Cikgu? Ya, yeah, satu lagi rangkap yeah. untuk uh, Janah ya. Uh, silakan. Dia dah baca cikgu tadi. Oh, dah baca? Tak? Dah baca dah. Kita oh. <laughs> nak ingat bagaimana prestasinya cikgu. Ya, prestasinya. Kalau tadi, bila kita kata membacakan patung mesti jelas patah-patahnya. Tak boleh terlalu laju. Betul. Dia mesti ada intonasi. Cikgu lihat kedua-dua, Alif dan juga Jannah. Dapat uh, mengujarkan pantun tadi ada intonasi, tidak terlalu laju, tidak terlalu lambat. Sama kita bagi empat juga ganjaran. Baik, empat ganjaran kepada kumpulan Cakna. Satu, dua, tiga, empat. Okey, tahniah semua. Nampaknya kumpulan Ibu Bawa dan juga Cakna berjaya menyiapkan tugasan Cikgu. Yeah. Jadi, jom kita berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami untuk slot menengah atas Direk TV KPM. you <laughs> KPM. Inilah dia slot menengah atas Direk TV KPM bersama saya Irfan Syahmi dan juga Cikgu Latifah di sini tentang bahasa Melayu tingkatan 4 iaitu kita nak jadikan beli ini harapan negara. negara. Jadi Cikgu untuk segmen kali ini kita nak bincang tentang apa pula? Baiklah, Irfan dan juga murid-murid yang berada dalam Google Meet, kita dah bincangkan tadi wibawa, dia punya potensi diri. Jadi kita dah sampai kepada penghujung, kita nak lihat potensi belia ya, yang telah dapat kita sampaikan dalam maklumat-maklumat tadi. Kita tengok apa lagi yang dapat kita rumuskan daripada tajuk pada hari ini. Dan untuk aktiviti bagi slot ini, kita nak dengar beberapa orang murid merumus hasil pembelajaran yang telah mereka peroleh pada hari ini dan cikgu akan sampaikan beberapa tip berbantukan bahan video dan panduan yang akan cikgu berikan. Dan akhirnya kita akan buat penilaian bilik darjah secara keseluruhan. Dan kita mula dengan rumusan murid dahulu. Boleh kan? cikgu. Baiklah, cikgu beri pilihan kepada murid-murid dalam Google Meet. Siapa yang bersedia untuk mewakili rakan dalam Google Meet untuk memberikan rumusan pembelajaran. Mana pemimpin tadi? Silakan. Ha, siapa nak berikan yeah, rumusan? Ya yeah, yeah, Hasan. Silakan Hasan. Tahniah untuk Hasan. Baiklah. Rumusan yang dapat saya beri hasil daripada pembelajaran pada hari ini ialah mengenai topik kepimpinan iaitu Belia Harapan Negara. Sangat bermanfaat untuk kami semua. Ilmu yang diperoleh pada hari ini boleh dijadikan panduan untuk kami membina potensi diri sebagai persediaan untuk menjadi seorang pemimpin pada masa hadapan. Ya. Terima kasih Hasan. ceramah tadi merupakan persediaan untuk mereka. Mm -hmm. Tania Hasan dan seorang lagi mungkin? Boleh cikgu, tak ada masalah. Silakan. Siapa cikgu. nak sampaikan? Siti Nurshidina, ya. silakan. Apa yang dapat saya peroleh daripada sesi pembelajaran pada hari ini ialah setiap belia mempunyai citra pemikiran yang berbeza dalam menganggapi potensi diri belia seperti yang telah diterangkan oleh cikgu sebentar tadi melalui enam topik pemikiran di Bono. Namun, pada hari ini dapat saya rumuskan bahawa seseorang pemimpin perlulah mempunyai ciri-ciri positif seperti yang telah kita pelajari tadi, misalnya berintegriti, amanah, berani dan kreatif. Sesungguhnya pemuda harapan bangsa, pemudi tiang negara. Ya, yeah. wow. pemuda harapan negara, pemudi Mudi? tiang negara. Baik, Sebab Cikgu. ini semua berkaitan dengan belia pada mm -hmm. hari ini. Dan seperti yang telah dirumuskan oleh murid berdua tadi, sebenarnya apa yang telah dipelajari hari ini merupakan intipati yang dapat mereka praktikan sebagai pemimpin pelajar di sekolah. Kalau Irfan tengok Hasan yang berbaju warna ungu merupakan salah seorang Pembimbing rakan sebaya di sekolah Betul, Cikgu. Yang selalu berinteraksi dengan kawan-kawan mm -hmm. Begitu juga yang jadi pengawas Yang bertudung kuning air Rustina Tetapi untuk Jana dan juga Alif Mungkin mereka menjadi ketua kelas mm -hmm. Ketua di asrama jadi ini merupakan cara untuk mereka mempraktikkan apa yang telah dipelajari pada hari ini. Betul cikgu. Okey, itu dia rumusan daripada murid-murid cikgu tentang topik kita hari ini, Belia Harapan Negara. Dan sekarang ini katanya cikgu ada satu paparan video yang dia kongsikan. Ya. Kalau cikgu dah bawakan empat orang pelajar daripada sekolah cikgu, uh -huh. kita nak dengar pula wakil daripada pentadbir sekolah kami, apakah pandangannya tentang potensi belia? Silakan kita tonton. Jom kita. Assalamualaikum dan wabarakatu. Saya puan Nur Salihah binti Abdul Ghani, penolong kanan pentadbiran dari SMK Agama Johor Bahru Bagi topik potensi diri yang perlu ada dalam diri beliau, saya berpendapat bahawa beliau ini mestilah seorang yang punya ciri-ciri kepimpinan yang tinggi. Beliau mestilah berupaya untuk memimpin dan juga bijak membuat keputusan. Assalamualaikum. Orang kalangan belia juga perlu menggilap potensi mereka dari sudut kreativiti. Seorang pemimpin belia perlu kreatif kerana mereka mampu, sepatutnya mampu dan berupaya dan boleh untuk mencetuskan idea-idea baru atau menambah baik idea-idea lama menjadi satu inovasi yang baru. Pada pendapat saya, seorang belia juga mesti mempunyai sifat keprihatinan yang tinggi beliau sepatutnya sangat sensitif eh, dengan isu-isu dan juga keperhatian dalam nilai dan budaya di mana dia ditempatkan. Baik, terima kasih Puan Nur Saleha dari SMK Agama Johor Baru Johor. Nampak intipati yang sangat tepat cikgu di mana seorang beli ini pasti ada unsur-unsur positif dan ya. juga keterampilan itu perlu dibawa ke mana-mana sahaja. Ah uh, betul ya. Ah uh, pendek kata Ciri-ciri ini merupakan elemen-elemen penting yang kita sebutkan juga sebagai kemahiran insannya. Bagaimana mereka menangani masalah yang mereka mungkin hadapi, tempuhi. Bagaimana mereka menanggapi itu dengan kepelbagaian citra seperti yang disebut oleh Rusdina tadi. Pelbagai citra pemikiran. Ada yang seperti topi merah, topi yeah. kuning, topi hijau, hijau, biru. Dan ada dua lagi cikgu tak sebut, topi mm -hmm. hitam dan... Putih. ya. Jadi, Cikgu tambahkan lagi seperti yang telah disebutkan oleh Puan Nosaliha sebentar tadi, Keprihatinan dan kepimpinan. Cikgu tambah lima lagi tip lima bagaimana lagi? untuk pembangunan diri. Yang pertama, tingkatkan kemahiran sosial. Bagaimana Cikgu caranya? Macam contoh kita nak bercakap, uh -huh. seperti kita bercakap pada hari ini, Cikgu dan Irfan, Irfan tadi pemimpin persatuan cikgu kan Betul. bagaimana nak sampaikan kepada ahli persatuan ah dengan cara okay. mengambil kira minat yang berbeza itulah kemahiran bersosial bercakap dengan rakan sebaya uh -huh. bercakap dengan guru itu merupakan kemahiran yang perlu semua orang ada ya kedua cikgu. perlu memupuk nilai murni macam mana caranya hadir pergi bengkel pergi kursus supaya kita dapat menambah nilai tambah dalam diri dan amalkan gaya hidup sihat. Untuk jadi belia yang sihat kena makan yang yang mengikut gizi seimbang. Betul. Beriada, Cukup bersenam. Ya. Yeah. Yeah. Dan pada masa yang sama kita perlu adakan jaringan dan jalinan. Bukan kawan sekelas saja. Hmm. Kawan Siapa, -siapa kelas lagi Syago? a kawan kelas sebelah, uh -huh. kawan sekolah lain. Betul. Dan di sekolah kita sebenarnya ada program jaringan dan jalinan untuk menggalakkan murid-murid ini meningkatkan kemahiran bersosial dan juga pelbagai nilai untuk potensi diri mereka. Berinteraksi dengan orang luar sekolah. Ya. Yeah. Dan yang kelima, pembangunan ilmu yang seimbang. Makna seimbang? Kalau contoh Alif dia minat bersukan, mm -hmm. dia merupakan atlet di sekolah, dia perlu juga ada uh, ilmu Cara bercakap yang betul. Okey. Ah, berlari, berlari tak kena bercakap, betul. tapi bila di dalam kelas bahasa melayu cikgu mm -hmm. kena buat pembentangan. Jadi ini merupakan ilmu yang seimbang. Dan cikgu harap lima tip ini dapat membantu murid-murid untuk membina bagaimana kita katakan pembangunan diri itu sendiri. Mm -hmm. Dah banyak sebenarnya perkongsian oleh cikgu Latifah tentang bagaimana seorang murid itu ataupun belia perlu ikut supaya dapat menjadi seorang yang lebih baik untuk negara Malaysia. Jadi cikgu, sebagai rumusannya, bagaimanakah cikgu boleh berikan intipati tentang topik kita hari ini? Baiklah Irfan dan juga murid-murid yang berada dalam Google Meet yang sedang menonton tajuk pada hari ini sebenarnya sangat signifikan dengan murid-murid dan juga Irfan juga yang masih lagi dalam kategori belia masih, yang sangat siapa. produktif yang perlu inovatif dan kreatif dalam menyampaikan apa juga tugasan itu. Jadi ambillah intipati perbincangan pada hari ini supaya kalau jadi ketua, mm -hmm. ketua yang tak malu bila bercakap. Betul. Boleh bagi arahan kepada tadi kita nak buat aktiviti persatuan. Mm -hmm. Jangan malu kat depan kena yakin, kemudian kena kreatif bagaimana untuk menyampaikan. Kerana semua nilai itu sangat penting kerana kita perlu melaksanakan kehidupan selepas waktu persekolahan itu, kita jumpa macam-macam lagi. -macam betul, menggulang. saya setuju Cikgu. Okey, dan katanya kita ada tugasan untuk murid, betul ke Cikgu? Betul, sudah pasti. Ya. Apa tugasannya? Kalau hari ini kita dah bercakap, Cikgu dah dengar murid-murid boleh merumus. Biasanya Cikgu akan bagikan tugasan pengukuhan ataupun pengayaan Aa, mereka perlu tambah lagi bacaan luas, penerokaan boleh guna capaian internet di sekolah ataupun di rumah. Cikgu minta mereka perkenalkan potensi diri mereka dalam video resume tentang diri. Oh, okey, ha. di situlah ada kena tunjukkan potensi masing-masing. Yeah. Orang kata bahasa mudah jual diri anda. Betul. Ha. Dalam istilah kerjaya disebut pitching. Ah, ha, betul yeah. cikgu pitching. Bagaimana kita nak menunjukkan potensi mm -hmm. ini dalam tempoh masa mungkin tiga minit? Betul. Rangkumkan yeah. semua yang pernah anda buat sebelum ni dalam video tersebut. Betul. Okay, cikgu, bagaimana dengan prestasi murid-murid cikgu dari SMK yeah. Agama Johor Bahru? Kalau kita tengok daripada aktiviti pertama, mereka dah dengan debaran putaran mm -hmm. roda tadi, mereka dapat menjawab dengan baik. Kemudian sampul-sampul pun merupakan kita kata kejutan dan suspen. Mereka jawab dengan baik dan rumusan juga menunjukkan satu keupayaan mereka untuk memahami dan menanggapi isu kita hari ini, belia harapan negara. Mereka dapat merumus dan ini cikgu sangat berpuas hati. Puas hati cikgu? Ah. Alhamdulillah. Selain cikgu nak bagi lima ganjaran yeah. selalu kalau dekat sekolah. Aha. Ingat lagi cikgu selalu bagi tepukan wow. Ingat tak? Ingat tak murid-murid? mana? -murid? Ah, okay. mari kita sama-sama. Oh ada caranya? Yeah. Okey, sila cikgu. Jadi cikgu akan kata kita beri tepukan wow. Okey, sama-sama. Okey, Irfan. Okay. Satu, dua, mula. Wow. Oh. Wow. Okey, tahniah semua. Ini menunjukkan prestasi anda cukup cemerlang bersama Cikgu Tifa hari ini dan di manakah cikgu murid, murid di rumah boleh dapatkan latihan pengukuhan. Baiklah mm -hmm. Irfan dan murid-murid yang sedang menonton dapatkan maklumat berdasarkan apa yang telah dipelajari tadi. Murid-murid boleh pergi ke Pelantar Delima KPM. Baik, terima kasih Cikgu Latifah kerana bersama Ifan hari ini kongsikan tentang Belia Harapan Negara untuk slot menengah atas Bahasa Melayu. Tetapi Cikgu, apa kata saya Cikgu ke depan dulu? Sebab katanya sekarang ini sebelum kita berpisah, Cikgu nak ajak saya untuk mendeklamasikan ya. sajak. Betul ke Cikgu? Ah, pengerusi persatuan Cikgu mestilah tahu mendeklamasi ah, sajak. Betul lah tu. Jadi apa kata, jom kita mulakan dengan tajuknya Denyut Jantung Belia. Silakan anak muda. Wahai anak belia, harapan bangsa bangkitlah. Teruskan berjuang, tegapkan langkah demi langkah singkirkan kemalasan, raih kejayaan. Wahai anak belia, pelapis pimpinan negara, pandanglah ke hadapan, jangan kau leka. Teroka titik pembakar semangat genggam azimat. Anak belia, Sejuta tinta gemilang dilakar, dicorak aneka warna. Gemilang bersinar kelak seantero dunia namamu disebut bak pahlawan. Duhai anak belia, kau kebanggaan watan. Kelak tersohor namamu, bangsamu dilupa jangan. Jadilah tonggak negara dengan denyut jantung perwira. Pembela Nusa Pertiwi dengan gagah perkasa. Tuhai anak belia, di sini denyut jantungmu. Nadi Nusa, Nusa dan, dan Bangsa.